60 belia ibu kota layak menyertai jelajah 7 puncak. Mereka dipilih daripada lebih 200 penyertaan setelah dinilai berdasarkan latihan fizikal dan mental yang dijalankan selama 4 minggu sejak 13 Ogos lalu. Misi bermula Khamis ini hingga Julai tahun depan. Untuk kelangsungan yang kita bawakan, puncak yang bakal ditawan ialah Gunung Yong Yap, Gunung Camah, Gunung Kelbu dan Gunung Gayung, Gunung Ulu Sepat, Gunung Tahan serta Gunung Kinabalu. Ekspedisi pertama pendakian akan mendaki Gunung Yong Bela di Perak. Program anjuran Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL bertujuan mewujudkan kumpulan pendaki baru terdiri daripada belia yang menetap di Kuala Lumpur. Selain menerapkan ilmu berpasukan, keselamatan dan bersedia berdepan situasi luar jangka, majlis pemakaian topi dan pin kepada peserta disempurnakan pengarah Jabatan Pembangunan Komuniti dan Kesejahteraan Bandar DBKL, Ismadi Sakiri.